Bila saya masuk ke negeri Johor ni, nama saya Steven Sim dari Pulau Pinang, ahli parlimen Bukit Mertajam. Bila saya masuk ke negeri Johor, ada kawan-kawan yang mungkin kenal saya, dia tengok Facebook, FB, dia kata, ini Steven Sim, jom pi mohon nak beli satu motor. Ini kawan-kawan, dia buat lawak sikit lah, dia jenaka dengan saya. Dia tahu kalau Facebook saya, kalau ikuti Facebook saya pernah memberikan sebiji motor kepada seorang penunggang Food Panda dan macam-macam lagi. Dan kalau yang ikuti Facebook saya akan nampak pihak lawan di sebelah sana dalam komen, ramai yang sokong, tapi ada juga pihak lawan. Saya ahli parlimen, jadi khidmat untuk rakyat, buat kerja untuk rakyat itu tanggungjawab saya, amanah saya kena buat. Ya, tak kira lah dia orang mana, orang Melayu ke, Cina ke, India ke, dia politik mana, wah imam orang UMNO mai sekalipun, kalau dia perlu bantuan, saya bantu. Tapi kalau kita lihat dalam komen, kadang-kadang adalah orang yang akan masuk dan dia bagi komen, dia kata, ini sandiwara. Bila seorang wakil rakyat Cina, orang DAP, tolong Melayu, dia cakap, ini sandiwara. Tapi bila orang DAP tolong Cina, dia kata apa? Dia kata, mestilah Steven Sim ini Cina, dia mesti tolong Cina. Itu masalah mereka. Itu masalah mereka. Semua perkara di negara ini dia lihat melalui kacamata perkauman. Di Pulau Pinang, apabila kerajaan negeri Pulau Pinang, DAP, di kawasan orang Cina, MCA akan pergi ke tempat orang Cina, dia kata apa? Ini DAP, bila dia nak undi, dia mai kat orang Cina minta undi. Tapi lepas dia jadi kerajaan, dia naikkan peruntukan hal ehwal agama Islam. Bila dia dah jadi YB, dia hanya bantu orang Melayu. Di kawasan Cina jangan habaq macam tu. Di kawasan Melayu pula, ahli-ahli politik UMNO, PAS, dia masuk ke kawasan orang Melayu, dia cakap apa? Oi, ini DAP orang Melayu jangan sokong. Kenapa? Sebab DAP ni dia hanya bantu orang Cina. Dia tak akan jaga orang Melayu. Dia hanya bantu jaga Cina. Di kawasan Cina, dia cakap DAP jaga Melayu. Di kawasan Melayu, dia cakap DAP jaga Cina. Maksudnya apa? Maksudnya DAP ni, Melayu jaga, Cina jaga, India jaga. Kita jaga semua rakyat Malaysia. Itu yang kita nak. Mereka memang tak ada modal lain. Ya, tak ada modal lain selain mainkan isu perkauman. Mainkan isu agama. Saya orang Penang, ya orang Penang. Ada kita nampak kadang-kala ada message ya dalam WhatsApp, dalam Telegram, dalam Facebook, dia kata apa? Kalau pi negeri Penang dah lebih 10 tahun. Ya, DAP mentadbir di negeri Pulau Pinang bersama-sama kawan-kawan dalam Pakatan Harapan termasuk Amanah. Bila pi kat Penang, habis orang Melayu. Tak ada azan kat Penang. Wabi Mahfuz tinggal Kedah berjiran. Tak tahulah, kot-kot dia lalu kat Penang, dia tak pernah dengar azan. Dia kata di Penang ni tak ada azan. Sebab DAP dah perintah. Saudara-saudari yang saya kasihi sekalian, kalau betul-betul pergi Penang, orang Melayu Penang dia tahu. Orang Melayu Penang ni dia dah tahu. Dia dah serik dah dengan taktik perkauman, asabiah, agama, semua dia dah tahu. Sebab kalau betul-betul orang Melayu yang tinggal di Penang ataupun orang Penang, dia akan tahu. Azan di negeri Pulau Pinang bukan setakat 5 kali, 6 kali, saudara-saudari yang saya kasihi. Sebab azan subuh dia dilaungkan 2 kali. Saya difahamkan ya oleh beberapa orang ustaz. Saya Cina lah. Kalau depa panggil kapiak lah. Orang utara panggil kapiak lah. Orang Johor kafir. Jadi saya tak tahu, saya tanya dengan ustaz, azan subuh ini 2 kali betul ya? Dia kata ada hukum dia. Tapi satu Malaysia, hanya 2 negeri saja azan subuh 2 kali. Mana? Satu negeri Perlis, satu lagi negeri Pulau Pinang, Darul Kapiak, yang diperintah oleh DAP, yang kononnya tak ada azan subuh 2 kali, saudara-saudari. Yang tak dengar azan, yang kata tak azan tak bunyi itu, sama dia tak bangun subuh ataupun dia tak mandi wajib lah. Itu masalah yang kita hadapi di negara kita sekarang. Ya. Ekonomi, dia tak mau bincang. Dia pun tak nak bincang, dia tak terdaya, tak mampu nak bincang. Macam mana nak bincang? Kita tengok dalam sejarah Malaysia. Malaysia, saudara-saudari, mungkin ada juga rakyat miskin, tapi tak pernah terfikir, terlintas dalam otak kita sampai rakyat terpaksa naik bendera putih. Malaysia, saudara-saudari. Jadi bab ekonomi dia memang tak mampu nak bincang sebab dia dah gagal menguruskan ekonomi. Bab integriti, bab tolak rasuah, itu lagi tak payah cakap lah. Urus takbir baik, dia tak perlu cakap benda itu. Hari ini modal dia, senjata politiknya hanya satu, perkauman agama. Semua benda di Malaysia ini salah siapa? Salah siapa? Salah DAP lah. Tengok dah hafal. Dah hafal. Nanti pakcik lepas ceramah balik rumah motor pancet, salah DAP juga. Jangan motor pancet kau YB Mahfuz ataupun kau calon kita. Bagi satu tepukan kepada calon kita. Perkauman. Tiap-tiap hari dia duk jajah. Bahaya. Pulau Pinang sekarang dah jadi macam Singapura. Dia duk kata kat rakyat orang Melayu, kat kampung Melayu. Kalau bagi DAP perintah, Pulau Pinang akan jadi macam Singapura. Kalau Malaysia bagi DAP, bagi Pakatan Harapan, nanti kita jadi macam Singapura. Mai pula pilihan raya negeri Johor, tiba-tiba dia abak Singapura itu maju. Apa benda ni? Tiap-tiap hari duk ugut kita, duk takut dengan kita. Kalau bagi si polan ni perintah, jadi macam Singapura. Tapi mai kat Johor, sebab dia tahu. Dia tahu kalau benda Singapura ini dia nak bawa ke tempat lain, mungkin orang lain boleh kena tipu. Tapi orang Johor dengan orang Singapura berjiran. Dia nak pergi Singapura, berenang pun sampai. Saya pun tak tahu Singapura ini rupa-rupanya dekat dengan Johor. Saya pergi kat Johor Baru, JB. Kawan Johor kata, Steven tengok seberang selat. Kecil. Seberang selat itu Singapura lah. Boleh nampak bangunan dia, tumbuh-tumbuhan dia, semua boleh nampak. Jadi, dia nak tipu orang Johor macam mana? Jadi di sini dia kata, Singapura ini maju kerana apa? Kerana tak ada UMNO. Itu pun bukan DAP yang kata. PAS yang kata. Itu lagi satu keanehan yang berlaku dalam pilihan raya ini. Sebelah pagi, kita pergi parlimen. Sekarang musim parlimen. Wabi Mahfuz, ahli parlimen pokok sena, selalu bangun di parlimen, hantam, ya, pantau kerajaan. Kalau kerajaan buat salah, memang tak lepas dari Wabi Mahfuz di parlimen. Jadi sebelah paginya kita pergi ke parlimen di Kuala Lumpur, berdebat, berbahas, tanya soalan kat menteri. Sebelah malam kita mai kat Johor. Yang pelik, yang anehnya, sebelah pagi di parlimen dia perkawan PAS, Bersatu, MCA, semua duduk sekawah. Sebab apa? Sama-sama jadi menteri, sama-sama jadi pembesar, sama-sama duduk welfare. Pagi di Pekawan, naik kat Johor, seberang saja sempadan negeri Johor, tiba-tiba jadi lawan. Kita pun dah confused dah, rakyat pun dah keliru dah. Sebenarnya depa ni kawan ke lawan? Sebab di parlimen dia boleh duduk sekali. Dia boleh duduk sekali. Naik kat Johor, hari ini Najib hantam Muhyiddin, besok Muhyiddin pula hantam Najib. Hari ini PAS hantam UMNO, besok UMNO hantam pula PAS. Demi kuasa, saudara-saudari yang saya kasihi. Demi kuasa. Sebab di parlimen kalau mereka lawan, maka hilang jawatan menteri. Kalau mereka lawan, hilang jawatan duta khas. Kalau mereka lawan, hilang kereta welfare. Jadi demi jawatan, demi wang, demi kedudukan, pangkat, kuasa, maka mereka boleh bersekongkol sekali, duduk sekali. Tapi kalau kepentingan mereka tergugat macam pilihan raya negeri ini, maka lawan dah. Itulah sebab mengapa rakyat Johor sebenarnya tak faham. Dia kata depa nak kestabilan, hang nak kestabilan, tapi yang mewujudkan keadaan tak stabil ini siapa? Kalau betul-betul mereka nak kestabilan, maka 2 tahun yang lepas, pada 23 hari bulan Februari tahun 2020, tidak patut berlaku langkah Sheraton. Setuju atau tidak? Kalau betul-betul nak stabil. Kalau betul-betul mereka nak stabil, Maka lepas pilihan raya umum 2018, baik-baik jadi pembangkang, tunggu 5 tahun, lepas tu kita lawan semula pilihan raya. Bukan setengah jalan mai kerat dengan kita. Oh, tadi kat Batu Pahat, kat Penggeram, ada seorang penceramah kata, ini ujian, peperiksaan SPM, dia kata bagi 5 jam untuk you buat kertas jawab soalan. Ada 100 soalan, jawab 5 jam. Kata 5 jam, 2 jam belum sampai, dia mai ambil kertas. Kemudian dia kata, tengok hang tak mampu jawab soalan. Tapi soalan untuk 5 jam. Baru 2 jam hang dah ambil kertas saya. Hang dah rampas kertas saya. Kalau betul-betul depa nak stabil, okeylah. Langkah Sheraton dah jadi kerajaan, depa dah jadi kerajaan balik. Jadilah kerajaan dengan baik. Kita nampak dalam 2 tahun ini, ya. Selepas Perikatan Nasional, selepas Barisan Nasional, UMNO, PAS, MCA, bersatu, selepas mereka jadi kerajaan semula, adakah negara kita stabil? Tidak. Rakyat yang mati, meninggal dunia akibat COVID sudah mencecah lebih 33,000 orang. Ini rakyat Malaysia. Nyawa terkorban begitu saja. Kalau betul-betul stabil, takkan berlaku benda ini. Depa yang mencetuskan ketidakstabilan hari ini mai kat kita kata depa nak kestabilan, tak mampu nak bagi kestabilan sebab mereka lah pencetus segala ketidakstabilan. Saya masih ingat lagi ada menteri bersatu Azmin Ali, dia kata apa? Kat pilihan kecil tak tahu mana, dia kata kalau Pakatan Harapan masih mentadbir negara ini maka ramai akan mati akibat COVID. Kawan saya yang Melayu ajak saya benda ini. Dia kata, Tuhan bayar cash, tunai. Semasa pentadbiran Pakatan Harapan, COVID diuruskan oleh siapa? Diuruskan oleh Menteri Kesihatan kita ketika itu, Dr. Zulkifli. Ya? Tak ada. Syukur ketika itu tidak ada sebarang kes kematian akibat COVID. Ambil saja BEPA jadi kerajaan. Dalam 2 tahun ini, 33,000 rakyat Malaysia yang dah terkorban. Saudara Cikgu Aminur Rashid nak tanya, jumlah bilangan pengundi di kawasan Parit Yani berapa orang? 41,000 orang. Bayangkan, kawasan ini ada 41,000 orang pengundi. Dalam 2 tahun ini, dah 33,000 rakyat Malaysia yang terkorban kerana kegagalan kerajaan BNPN mengendalikan pandemik. Ketidakstabilan macam mana? Memang mereka tak mampu memberikan kestabilan kepada rakyat. Hari ini kita nampak ada calon-calon parti seberang sana, dia dengan bangganya dia bawa seorang ikon dia, dia bawa ke hulu, ke hilir, ke sana, ke sini, dia masuk ke kedai kopi orang Melayu, masuk ke gerai orang Cina, masuk ke kampung Melayu, masuk ke kawasan orang India, dan dia perkenalkan orang ini. Dia perkenalkan orang ini dengan bangga. Dia kata, ini bosku. Saudara-saudari yang saya kasihi sekalian, saya tak tahu orang lain, tapi sejak kecil lagi, saya orang Cina, ya. Dalam keluarga Cina, ibu bapa ajak kita macam mana? Dia kata, anak-anak kena ada perasaan tahu malu. Malu bukan kerana miskin, kerana kurang handsome. Walaupun orang kata saya lagi handsome dari Syed Saddiq lah. Malu bukan kerana itu. Malu bukan kerana baju kita tak mampu beli baju yang ada branded. Malu bukan kerana kita tak mampu duduk welfare. Ibu bapa ajar, kalau buat salah, kena rasa malu. Kalau menipu, kena rasa malu. Kalau mencuri, kena ada rasa malu. Kalau mengkhianat, kena ada rasa malu. Mengapa? Sebab perasaan malu ini ialah untuk kita menjauhkan diri daripada kemungkaran. Setuju atau tidak? Tapi apabila kita tengok kumpulan-kumpulan itu bawa seorang penjenayah, pergi ke sini, ke sana, ke sini, ke sana. Begitu bangga sekali kata ini bosku. Malu apa bosku? Ini tanda-tanda bangsa kita, negara kita akan hancur dan musnah. Apabila rakyat dah tak ada perasaan malu terhadap benda-benda yang mungkar, orang yang mencuri, orang yang merompak, orang yang buat salah, orang yang menipu, kita tak ada rasa malu lagi, maka bangsa itu akan berhadapan dengan kemusnahan. Saudara-saudari yang saya kasihi, hari ini bukan DAP yang habak bahawa Najib Razak ini penjenayah. Kalau sebelum pilihan raya 2018, memanglah Pakatan Harapan, Mahfuz, Tony Phua, Mak Sabu, Lim Guat Eng, Datuk Seri Anwar Ibrahim, kita pergi ke Satu Malaysia, kita kata Najib ini dah menipu, dah merompak duit rakyat 1MDB. Masa itu kita yang kata. Mereka kata, hang yang kata. Sebab masa itu dia tak ada orang boleh siasat dia. Dia ada kuasa yang begitu besar. Polis nak siasat, dia tukar polis. MACC nak siasat, dia tukar MACC. Peguam negara nak dakwa, dia tukar peguam negara. Tak ada kuasa, tak ada orang yang mampu untuk menyiasat kes ini. Hanya Pakatan Harapan yang pergi ceramah merata tempat, termasuk di parit yang ni, kita 1MDB. Tapi lah ni, lepas 2018, Najib syukur kita dah menang kerajaan di Putrajaya, maka polis diberi kuasa. Mahkamah diberi kuasa, peguam negara diberi kuasa untuk siasat. Dan siasat punya siasat sekarang dah sah oleh mahkamah, bukan lagi oleh Pakatan Harapan. Dah sah oleh mahkamah bahawa Najib Razak ini telah didapati bersalah pecah amanah. Salah guna kuasa. Pecah amanah itu apa? Curilah. Pecah amanah. Dihukum penjara 12 tahun. Saudara-saudari, ini bukan perbicaraan, ini bukan proses perbicaraan. Proses dah habis. Proses dah habis. Ini mahkamah dah jatuhkan hukuman penjara 12 tahun. Bukan main-main. 12 tahun. Kita lihat kadang-kadang ada orang mencuri, apa tu mungkin 7-Eleven dan sebagainya, dia kena hukuman penjara. Ini bukan hukum 1-2 tahun. Ini hukum 12 tahun. Maksudnya keseriusan berapa beratnya jenayah pecah amanah yang dilakukan oleh Najib. Dan bukan saja kena hukum penjara 12 tahun, dia kena denda, kena bayar denda. Bukan RM200,000, RM210 juta. Ini menunjukkan betapa beratnya jenayah yang dilakukan oleh orang, oleh manusia yang mereka begitu bangga, peragakan, perkenalkan sebagai bosku. Kalau bangsa kita, kalau rakyat negara kita dah hilang rasa malu akibat kemungkaran, maka musnahlah negara ini. Saudara-saudari yang saya kasihi sekalian, kalau saya masuk ke Johor, ada kawan-kawan bagi amaran. Dia kata, mai ceramah kat Johor, jangan sebut 1MDB lah. Apa saya? Tak mau sebut 1MDB. Dia kata, orang kampung mana faham 1MDB. Saya terus, saya marah dekat dia lah. Dia kawan baik saya, tapi dia niat dia baik. Dia bukan orang politik. Dia bukan orang politik. Dia kata, orang kampung tak faham. Jangan duduk cakap 1MDB. Saya terus cakap dengan dia, saudara, jangan pandang rendah orang kampung. Jangan pandang rendah orang Johor. 1MDB ni senang, mudah. Semua orang faham. Dan mengapa kita bangkit 1MDB? So, dia ada kaitan bukan sahaja dengan kita, tetapi kaitan akibatnya, kesannya akan terkesan kepada generasi-generasi yang akan datang. Sekarang, perbicaraan bukan saja berlaku di Malaysia. Di Amerika Syarikat sudah berlaku perbicaraan salah guna kuasa. Apa tu? Pecah amanah. Antara orang yang kena tangkap, kena dakwa namanya Tim Leissner. Kena dengar baik-baik, dia nama Tim, bukan Din Paloh. Tim Leissner, dia orang Yahudi Amerika. Din Paloh ni orang Melayu di Johor. Tim Leissner didapati bersubahat mengubah wang haram, ambil wang MDB, bejolisakan. Dia kat sini dok pumpah-pumpah hidup Melayu, hidup Cina, hidup agama, hidup bangsa. Tapi kat sana dia bersekongkol dengan orang Yahudi, orang putih, orang asing, mencuri duit rakyat. Hari ini hutang 1MDB 58 bilion ringgit. Oh, tanya 58 bilion ringgit ni tak ada kaitan dengan saya. Ini duit negara. Saudara-saudara yang saya kasihi, tahun lepas apabila berlaku darurat PKP, PKPB, PKP entah apa benda, anak-anak kita tak boleh pergi ke sekolah, betul? Ya, tak dapat pergi ke sekolah. Jadi macam mana dia nak belajar? Macam mana dia nak belajar? Guna handphone, guna laptop, guna tablet, betul? Kita pun tahu. Kita jangan cakap rakyat yang termiskin, B40 itu memang dah sah tak mampu. Tak mampu sama sekali nak beli. Saudara-saudari, orang biasa, ibu bapa keluar kerja, kalau sebiji laptop anak seorang, okeylah, boleh lagi lah kita beli sebiji laptop ke, sebiji tablet bagi ke anak seorang, sebiji lah. Tapi mai jadi 2 biji, bapa dah mula pening. Ibu kata tak apa, saya bagi handphone, saya keluar kerja tak pakai handphone, saya bagi handphone ke anak supaya dia boleh tengok apa tu, dia guna handphone. So anak pertama guna laptop, anak kedua guna handphone. Ini 2 orang anak. Mai 3 orang anak, 4 orang anak, 5 orang anak. Memang tak terdaya, saudara-saudari yang saya kasihi. Tak terdaya, tak mampu. Sebab benda ini ditambah lagi dengan apa? Keadaan ekonomi yang begitu teruk, begitu buruk. Penjajah tak boleh keluar kerja, peniaga kecil tak boleh buka gerai, ramai orang yang gulung tikar, orang yang hilang pekerjaan. Kemudian kita terpaksa beli laptop, komputer, tablet, handphone untuk anak-anak kita. Saya di Bukit Mertajam, masa itu saya dah jadi pembangkang sebab dah langkah syaitan, langkah syaitan dah habis. Jadi saya pembangkang. Tak ada apa tu, tak ada peruntukan kerajaan pusat. Tapi saya tengok anak-anak kita di Bukit Mertajam ketika itu, saya rasa sakit hati. Saya seorang bapa, saya ada seorang anak darjah 1. Seorang anak mampulah saya beli, mampu seorang anak. Saya ahli parlimen, mampu lagi nak beli. Okey? Tapi saya nampak anak-anak yang kita tak dapat pergi ke sekolah, sakit hati saya. Maka ketika itu saya fikir, masa pilihan raya, kita pi meraih undi, kita minta undi kat rakyat. Rakyat bagi kita undi. Masa dah jadi wakil rakyat, saya tak boleh bagi alasan saya tak ada peruntukan. Memang ketika itu kosong, tak ada peruntukan. Kita dok tunggu laptop dari kerajaan pusat, 1 biji pun kita tak tahu dia pergi mana. Kita dok tunggu, tak mai. Jadi saya kata saya tak akan gunakan, tak ada peruntukan sebagai alasan. Maka saya guna wang saya sendiri dan beli laptop bagi anak-anak di kawasan saya Bukit Mertajam. Selepas itu orang nampak, maka ada orang derma. Li Chongwei pun derma 50 biji. Dan kemudian lepas 2 bulan, kita di Bukit Mertajam tanpa peruntukan kerajaan berjaya beri 600 biji laptop dan tablet yang baru kepada anak-anak kita di BM. Free. Apa yang saya nak katakan ialah begini. 58 bilion ringgit wang MDB itu, kalau kerajaan tak payah guna untuk bayar hutang, maka tiap-tiap tahun, bermula tahun lepas, kerajaan boleh bagi setiap keluarga sekurang-kurangnya, setiap keluarga tak kira Melayu, Cina, India, rakan-rakan kita di Sabah, Sarawak, setiap keluarga 1 biji laptop untuk tahun lalu, tahun ini 1 biji lagi, tahun depan 1 biji lagi sampai 5 hingga 10 tahun. Itu ya kesan. Kerana orang mencuri duit kita, berjoli sokan, maka hari ini anak-anak kita tak dapat belajar. 33,000 rakyat Malaysia meninggal dunia kerana COVID. Mengapa? Sebab kita tahu pada mulanya pandemik, berlaku pandemik, sampai doktor-doktor kita, jururawat kita terpaksa merayu. Kan ada nampak kat Facebook, kita nak PPE. Saudara-saudari, PPE ni benda asas. Kita suruh doktor kita, frontliner kita pergi perang dengan COVID, dengan virus COVID ini. Suruh mereka pergi perang, tapi tak bagi peluru, tak bagi baju baju kalis peluru, tak bagi PPE. Sampai mereka kena minta orang ramai untuk derma PPE kat mereka di hospital. Kalau ketika itu 58 bilion ringgit 1MDB ini tak dijolisakan, tak dicuri, tak dirompak, maka kita mampu untuk menguruskan pandemik dengan lebih baik. Kita bagi peralatan untuk perlindungan untuk doktor-doktor kita. Orang sakit, ambulans sampai. Itu banyak yang komplain, mengadu. Sakit, ambulans tak sampai. Bukan salah ambulans. Ambulans 10 biji, 5 biji rosak. Nak beli baru tak mampu. Tapi kalau 58 bilion tak dicuri, maka kita mampu untuk mengadakan tindak balas yang lebih cepat. Reaksi yang lebih cepat, pantas terhadap penyakit COVID ini. Tak ada orang kampung kita mati, tak ada saudara mara kita terpaksa berkorban, terkorban kerana virus. Ada orang sakit, dia masuk ICU. Masa itu tak cukup katil ICU, tak cukup peralatan perkakasan perubatan untuk merawat. Jadi 1MDB ini bukannya isu pilihan raya lepas. Bukan isu pilihan raya lepas. 1MDB ini memberi kesan sehingga hari ini, dan memberi kesan bukan saja kepada generasi kita, tetapi generasi yang akan datang, kepada anak cucu kita, saudara-saudari yang saya kasihi. Dan pilihan raya negeri Johor kali ini merupakan satu pentas, merupakan satu pentas peluang. Bosku nampak satu peluang. Najib, bos depa lah, dia nampak satu peluang. Dia tahu kalau kali ini dia menang besar, sebab ada juga peminat dia yang tak ada perasaan malu. Tadi kita cakap, malu apa bosku? Rata-rata rakyat ada perasaan malu, nak jaga aib. Mungkin ada orang bergambar dengan dia. Orang kata, banyak ramai orang Cina bergambar dengan dia. Sudah sadari. Kalau kita nampak selebriti, tak kiralah artis ke, penyanyi ke, pelakon ke, pelawak, termasuk waimah pelawak sekalipun, kita ambil gambar sebagai kenang-kenangan. Setuju atau tidak? Jadi bukan bermakna orang ambil gambar dengan dia, orang sokong dia. Sebab saya yakin rakyat Malaysia, tak kira Melayu, Cina, India, kita masih berpunya semangat ataupun perasaan malu kerana kemungkaran. Tapi ada juga segolongan penyokong mereka yang nampak peluang ini, PRN ini, untuk menghidupkan kembali seorang penjenayah yang memang dah dijatuhkan hukuman. Kalau Barisan Nasional UMNO menang besar kali ini, maka peluang ini dia akan ambil dan dia akan kata, tengok, malu apa bosku? Rakyat Johor pun tak tahu malu, tak rasa malu. Curi pun curilah. Saya dah dijatuhkan hukuman 12 tahun, tak apa, rakyat Johor sokong. Maka dia akan menggunakan peluang ini untuk membubarkan parlimen, mengadakan pilihan raya dan mengambil kuasa. Kalau dia berjaya mengambil kuasa, maka mungkin akan terlepas daripada hukuman penjara dan sebagainya. Dan akan muncul kembali orang yang kita dah tolak, orang yang dah disahkan oleh mahkamah sebagai penjenayah, orang yang telah dilebarkan bukan saja di Malaysia tetapi di seluruh dunia sebagai kleptokrat, maksudnya pencuri. Dia akan bangkit kembali menjadi ketua kita. Bayangkan saudara-saudari, masa itu saya tak tahulah perasaan malu rakyat Malaysia dan kekayaan rakyat Malaysia, apa yang akan terjadi dengan negara kita. Jadi saya harap, ya, tadi dah kata saudara-saudari Aiman Atirah, dia dah kata. Saya pun terima WhatsApp, orang kata di sebelah tangkap nampak kereta dah sesat ke highway, berpusu-pusu orang balik untuk mengundi besok. Ini satu berita yang baik. Saya mau minta, ada lagi sesetengah orang rakyat Johor yang masih duk fikir mau balik ke tak mau balik. Dia duk Penang, dia duk Selangor, dia duk Negeri Sembilan, nak balik ke tak mau balik. Saya harap saudara-saudari, pakcik, makcik, lepas ni WhatsApp message ke anak muda kita yang berada di Penang, di Melaka, di Selangor, di Negeri Sembilan ni, negeri-negeri yang depa pergi kerja. Mesej mereka kata besok mai balik. Sebab pak dan mak, ayah dan ibu, abah dan ibu kita masak sedap-sedap punya. Mai balik besok, undi sebelah pagi, sebelah petang kita makan sama-sama sekeluarga. Jangan kerana you dah seronok kerja kat Penang. Syok, Penang, negeri Pakatan Harapan. Gaji tinggi, ada peluang pekerjaan, alam sekitar cantik, dasar-dasar kebajikan rakyat. Hang jangan dah seronok-seronok kat Selangor, kat Pulau Pinang, kat Negeri Sembilan. Biarkan mak dan bapak yang dah tua dengan kerajaan yang teruk, dengan kerajaan yang korup, dengan kerajaan yang tidak adil, dengan kerajaan yang zalim di negeri Johor. Jadi kita WhatsApp, text, message anak-anak kita yang kat luar itu, balik ke negeri Johor, undi besok, kemudian kita makan bersama-sama keluarga. Dan moga-moga selepas pembukaan peti undi itu, kita akan bina semula kerajaan yang berjiwa rakyat, kerajaan Pakatan. Sekian, terima kasih.